Tan Sri Muhyiddin mahu para perwakilan akan mengambil peluang ini untuk berbincang mengenai isu-isu politik yang relevan serta perkara-perkara yang dipandang serius oleh masyarakat. Beliau turut memandang serius dalam mencari jalan untuk meningkatkan lagi perhubungan yang harmoni antara rakyat Malaysia. Ujarnya lagi, Bersatu perlu bergerak ke hadapan untuk mengukuhkan parti. Namun apa yang lebih penting ialah peranan yang dimainkan dalam Kerajaan Pakatan Harapan untuk menggerakkan negara ke hadapan dalam bidang ekonomi dan pendidikan.